Jangan sedih kerana rezeki. Apa sebab jangan sedih kerana rezeki? Kerana sedih saja tidak membuat apa-apa tanpa kita menggugah, tanpa kita berusaha, tanpa kita kalau sekadar berdoa saja. Kalau kamu tidak melangkahkan kaki kamu ke bumi Allah, maka Allah tidak akan memberi yang keberkahan kepada kehidupan. Ini bermakna kita kata kita harus bangun kekuatan. Kalau Allah kata apa? Rezeki ini dipegang oleh Allah. Okey, sebab itu kita dipesan sangat-sangat carilah rezeki, tapi jangan serakah, jangan bertamak, jangan haloba. Jangan sampai lupa siapa kita dalam berusaha untuk mencari rezeki. Kalau kita dipesankan atau diberikan penjelasan dalam Al-Quran, ulat itu, ulat yang dalam bumi, ulat yang dalam tanah, ulat yang dalam batu. Ulat dalam batu pun ada rezeki, kata kita. Tapi kalau kita mengangkat itu sebagai satu penjelasan kepada kehidupan kita, kita harus bangun daripada ulat dalam batu pada rezeki itu, bukan sekadar sebutan ungkapan hiasan bibir. Ulat dalam batu juga ada rezeki, bermakna ulat itu juga berusaha, ulat itu juga berdoa, ulat itu juga melakukan apa yang mereka mampu lakukan. Baru Allah bagi dia rezeki. Jadi Allah nak bagi tahu ulat dalam tanah atau ulat dalam batu itu saja Allah sudah sediakan rezekinya. Sebab itu ulat yang ada dalam tanah dia beri rezeki oleh Rabb semesta alam. Artinya sekali lagi kalau kita melihat merujuk kepada surah Hud ayat 6. Okey, surah Hud ayat 6 yang bermaksud dan tidak ada satu binatang melata pun di bumi. Tak ada satu binatang melata yang merayap, yang merangkak, yang berjulur di bumi, melainkan Allah lah yang memberi rezekinya. Maka kalau kita melihat pada surah Hud ini, kita sudah pasti dan yakin apa saja yang ada di muka bumi ini sudah ditentukan rezekinya oleh Allah. Okay? Itu baru ulat, itu baru kita kata cacing. Cacing dalam tanah, ya Allah, tak ada kulit. Sebab itu cacing tak boleh keluar atas bumi. Dia mati terus kerana dia tak ada kulit. Kulitnya sangat nipis. Maka Allah letak dia dalam tanah. Allah letak dia terlindung dari cahaya. Tapi tetap dapat rezekinya. Okay? Walaupun cacing itu dikatakan buta. Cacing itu dikatakan pekak. Cacing tak dengar, cacing tak nampak. Sebab itu dia boleh jalan ke belakang, depan ke belakang. Okay? Tetapi cacing Allah berikan daya menghidu yang sangat tinggi. Okay? Sebab itu dipesan oleh ulama, kalau ada jenazah yang masuk ke bumi sejauh 1 kilometer, okay, cacing sudah membaunya. Wah, ada makanan sampai hari ini. Dia sudah boleh membau jasad kita yang yang telah dikebumikan di dalam tanah. Ini menunjukkan Allah nak bagi tahu kita bahawa setiap makhluk yang melata ataupun yang ada yang diberi Allah kesempatan hidup di bumi ini sudah Allah siapkan rezekinya. Sudah Allah sediakan rezekinya. Ataupun mari kita tengok, kalau kita kata selalu Allah ambil ibarat pada kita, lihatlah kepada burung. Burung tak punya apa-apa. Dalam sangkanya tak ada apa-apa kecuali anaknya saja. Itu pun kalau anaknya masih belum cukup besar. Tapi bila anak sudah cukup besar dan sudah boleh terbang, sarangnya itu tinggal kosong, tinggal kering, tinggal tak ada apa-apa di dalamnya. Nak bagi tahu kita, rumah yang tempat tinggalnya burung itu tak ada menyimpan apa-apa bekal pun. Okey, tetapi tidak pernah kita jumpa burung tergolek-golek mati atas jalan ke, atas tanah ke, atas rumput ke. Tak ada. Yang kita lihat bila bangun pagi dia menyanyi cungcang cungcang cungcang. Dengan rasa gembira berjalan walaupun mereka tidak pernah ada menyimpan stok makanan di mana-mana. Mereka yakin dan percaya bahawa rezeki mereka sudah ditentukan oleh Allah. Sebab itu mereka keluar pagi-pagi dan pasti pulangnya dalam keadaan perutnya kenyang. Dalam keadaan anaknya dapat makan. Dalam keadaan dia boleh tidur dengan nyenyak untuk bangun pagi besok. Malah kita pula turun pagi balik tengah malam. Kalah dengan burung. Okay? Itu sebab itu anak kita banyak meragam daripada anak burung. Sebab kita yang melampaui perintah-perintah Allah. Siang kamu kerja, malam kamu balik. Siang kamu kerja, malam kamu ibadah. Siang kamu kerja, malam kamu rehat.
Tapi kita, ya Allah, bekerja tak berhenti-berhenti. Okey, ini yang kita kata serakah dengan waktu yang ada. Serakah dengan tenaga yang ada. Walaupun muda tidak bermakna bekerja 24 jam. Walaupun ada waktu, tidaklah habis waktunya hanya untuk bekerja. Sehingga lupa dengan anak, tak kenal dengan anak. Okey, sekali lagi Umi peringatkan dalam bulan ini Umi ditemui yang datang ke klinik kaunseling Umi kebanyakan hampir semua termasuk pagi tadi. Semalam ada, kemarin ada. Okey, termasuk pagi tadi, kaunseling pagi tadi. Perkongsiannya apa? Anak umur 21 tak nak ngaku mak ayah. Okey, mengaku tak sayang dengan mak ayah, mengaku menuduh mak ayah tak sayang dia. Tak ada siapa-siapa sayang dia. Padahalnya dia dah besar pada umur 21 dah. Cantik orangnya, lawa orangnya. Tapi masih lagi membuat tunjuk perasaan dengan perangai-perangai yang tak cantiknya. Okay? Yang perangai-perangai untuk menarik perhatian. Tapi yang sedih itulah perangainya masuk dalam gambar Facebooknya ke tengah minum. Okay? Gelas-gelas arak itu yang kita letih tengok. Okay, kemudian kelihatan pula gambar-gambar ketika berada di satu tempat dengan memakai pakaian-pakaian bikini yang sangat tidak senang mata melihat. Sedangkan anaknya sudah dididik jadi orang anak soleh-solehat, anak perempuan. Mengapa ini terjadi? Kerana kononnya nak mencari perhatian dari mak ayah supaya mak ayah memberi perhatian kepada dia. Tapi sayangnya perhatian itu masih belum dapat. Mak ayah masih belum lagi mengangkat kekuatan untuk mengubah sikap. Supaya dia merasa bahawa anak lagi besar, lagi banyak perhatian diperlukan. Bukan maknanya dia besar, maknanya dia tak perlu layanan lagi. Tak. Kalau dari kecil umur 10, 12, 15 ke bawah, perhatian kita tertumpu kepada fizikalnya. Makannya, minumnya, bajunya, kasutnya dan sebagainya. Tetapi setelah dia melangkau 17, 18, kita tidak lagi cukup hanya untuk fokus pada makanan, tidak fokus pada pakaian, tidak lagi fokus hanya kepada sekolahnya sahaja, tetapi harus juga fokus agak-agak dia nak jadi apa, siapa agaknya yang menjadi teman rapatnya, apa agaknya keperluan-keperluan rohaninya yang diperlukan setelah dia menjangkau tahap umur yang namanya akhir remaja ataupun awal dewasa. Tak boleh layan dia umur 20, umur 21 layan macam dia umur 15. Salah. Sebab itu mak ayah selalu ungkit. Apa lagi yang tak cukup? Kalau mak ayah tak layan, mak ayah tak sayang kamu, kamu tak besar macam ni. Allahu Akbar. Kerana mak ayah tidak faham keperluan anak setelah umurnya meningkat 19, 18, 20, 21. Maka sekali lagi, mari kita melihat mengapa agak anak meragam. Mungkin salah satu daripada sebab anak meragam, anak berdurhaka pada mak ayah kerana makanan, rezeki yang dibekalkan kepada mereka, rezeki yang dibagikan, disuapkan ke mulut mereka. Mungkin bukan rezeki yang benar-benar halal, tapi mungkin rezeki yang bercampur dengan cubaan. Mungkin rezeki yang dapatnya dengan secara tidak menarik, tidak cantik ataupun tidak diizinkan oleh Allah. Tidak mengikut lunas-lunas yang Allah sediakan untuk mencari rezeki. Maka sekali lagi, mari kita lihat bahawa kalau Allah bagi perhatian pada ulat, Allah bagi perhatian pada burung, Allah bagi perhatian pada ikan yang ada di laut. Okay? Kalau bukan kerana jahatnya manusia, kita tidak akan jumpa ikan terapung-apung di permukaan. Di permukaan air. Kecil macam mana pun, besar macam mana pun, ributlah macam mana pun, angin kuatlah macam mana pun, kita tidak akan berjumpa dengan ikan yang terapung mati di permukaan air. Okay? Ini menunjukkan kepada kita bahawa walaupun laut tu masin, walaupun laut tak ada ombak yang mengempas setengah mati, ributnya setengah nyawa, tapi tidak pernah ribut itu membunuh ikan-ikan yang ada di dalamnya. Maha Agung Allah. Kita tak pernah nampak ribut campak ikan kecuali tsunami. Tsunami itu pasal putaran di bawah bumi itu sudah panas. Akhirnya ikan tak tahan, dia naik ke permukaan, maka dia banyak-banyak ada di pantai. Kalau tidak kerana ada kejadian tsunami ataupun kita kata gempa, ikan tidak akan sampai ke darat secara bersendirian. Okey, sebab itu kita kata ikan di laut Allah jaga rezekinya. Kalau kita duduk tepi laut, kena baling ombak, kita terbaling.
Tapi kita tidak pernah nampak ikan terbaling ke daratan disebabkan oleh pukulan ombak. Bermakna mereka diberi perhatian langsung oleh Allah, diberi keselamatan oleh Allah, walaupun duduknya dalam keadaan laut yang bergelora. Ni kekuatan yang nak diangkat. Namanya rezeki. Bermakna rezeki ikan juga sudah dijamin Allah. Sama ada ikannya besar, sebesar-besar ikan yang menelannya Nabi Yunus. Yang katanya ikan nun lah, yang katanya ikan paus lah, yang katanya ikan besar lah. Okay. Termasuk kepada ikan-ikan bilis. Tidak pernah mati kerana tak makan. Okay. Sebab itu Allah nak bagi tahu pada kita bahawa semua rezeki sudah dijamin Allah. Ikan dijamin, rezeki burung dijamin, rezeki ulat dijamin. Apa lagi yang rezeki yang Allah tak jamin? Sebab itu kita tengok dalam surah Hud ayat 6 tadi apa? Dan tidak ada satu binatang melata pun yang tidak ada, yang kita kata di bumi, melainkan Allah lah yang memberi rezekinya. Kita termasuk tak agaknya makhluk yang melata itu? Masuk. Jadi yang jadi masalah tentang rezeki apabila usaha yang kita buatkan tidak cukup sungguh-sungguh sehingga kita merasa rezeki kita semakin sempit. Rezeki kita tidak seperti yang kita impikan. Rezeki kita tidak selumayan yang kita harapkan. Oleh itu sekali lagi mari kita merenung balik ke dalam diri setelah Allah berjanji tadi. Sebab itu kalau kita tengok dalam kata-kata ikan yang di laut juga Allah bagi rezeki. Okey? Sebab itu dalam surah Al-An'am ayat 14. Tadi kita kata dalam surah Hud ayat 6, sekarang dalam surah Al-An'am ayat 14 yang bermaksud padahal dia memberi makan dan tidak diberi makan. Allah tidak diberi makan tapi dia memberi tanpa henti. Ini hebatnya sebagai pencipta ataupun sebagai creator, pencipta langit dan bumi dan seluruh isinya. Dia tidak diberi makan tapi dia memberi makan tanpa henti. Kalau ayat ini dipegang, disimpan, kita tidak akan kecewa dalam usaha mencari rezeki. Kita tidak akan malas dalam usaha mencari rezeki. Tidak pernah kita jumpa ikan duduk termenung dalam laut. Tidak pernah kita jumpa ikan yang tidak berenang dalam air. Aku tak nak berenang lah, aku nak diam je. Ada tak? Tak ada. Sebab itu bila tengok ikan di akuarium sekalipun. Okay, sebab itu Allah kata belajarlah dari ikan. Tidak pernah tunjuk penat walaupun penat. Ikan dalam akuarium. Kenapa akuarium itu dijadikan hiasan? Dijadikan sebahagian daripada binatang peliharaan dalam rumah. Kerana siapa penat, siapa putus asa, siapa malas, siapa yang hilang motivasi, tengoklah ikan. Okey, kita kata kita tengok ikan tengok kita. Betul ke tidak? Okey, kalau dia tak tengok kita, kalau kita tengok dia tak tengok kita, dia tak berjalan, dia diam je. Apa jadi? Mati kita. Oleh itu belajarlah dari ikan yang tidak pernah ada tongkat dagu dalam air, sama ada dalam akuarium kita ataupun di laut.